Nukilan khas buat YB Datuk Jonathan Yassin, Ahli Parlimen Ranau. Salam sejahtera, Datuk. Saya ingin berkongsi pandangan ikhlas dari hati ke hati kerana saya pernah bersama Datuk satu ketika dahulu bersama dengan satu misi, membetulkan pentadbiran kerajaan di era BN dan memperjuangkan pembangunan untuk kampung-kampung pedalaman yang jauh tertinggal. Ketika itu, kita melihat banyak kelemahan ketara yang menyebabkan suara rakyat luar bandar sukar kedengaran. 1. isu peruntukan. Realiti yang Datuk sendiri pernah rasai, Datuk lebih memahami daripada sesiapa pun bahawa peruntukan adalah nadi pembangunan. Ketika Datuk menjadi timbalan menteri, kedudukan dan kuasa peruntukan sangat berbeza berbanding sekarang sebagai MP biasa. Perbezaannya memang besar dan datuk sendiri pernah mengakui hal ini sebab itu kami hairan jika datuk sendiri tahu betapa pentingnya peruntukan mengapa datuk memilih untuk menyokong calon-calon bebas yang kita semua tahu tidak akan mendapat peruntukan pembangunan kawasan bukankah akhirnya rakyat sendiri yang akan menanggung akibatnya dua realiti pembangunan Kundasang tiga penggal sebelum ini dan satu penggal terakhir datuk kami di pedalaman Kundasang sangat faham hakikat. Siapa yang ada kuasa, dialah yang boleh membawa pembangunan. Selama tiga penggal pertama, kami tidak merasai pembangunan yang ketara. Ini bukan kerana DSP Joachim tidak bekerja, tetapi kerana beliau ketika itu hanya seorang wakil rakyat biasa, tanpa kuasa besar dan tanpa peruntukan mencukupi. Namun dalam penggal terakhir ini apabila DSP Joachim menjadi timbalan ketua menteri dan menteri barulah kami merasai arus pembangunan yang benar-benar ketara jalan kampung naik taraf projek air dan elektrik dipercepatkan kemudahan awam dibaiki dan kampung-kampung pedalaman akhirnya mendapat perhatian serius Inilah bukti paling jelas bahawa jawatan plus peruntukan sama dekat pembangunan. Jika kedudukan ini terjejas kerana percaturan politik tertentu, pedalaman kundasanglah yang akan kembali mundur seperti tiga penggal yang lalu. Dan rakyat pastinya tahu siapa yang harus dipersalahkan jika itu berlaku. Tiga. Soal konsistensi dan pendidikan politik kepada anak muda. Datu adalah pemimpin yang kami hormati, dan kami percaya Datu mempunyai masa depan cerah untuk Ranau. Namun, Datu sebagai MP GRS pada masa yang sama mendukung calon-calon bebas yang menentang calon rasmi GRS sendiri. Datu, tidakkah ini boleh dianggap sebagai satu bentuk hipokrasi politik? Bagaimana anak muda mahu belajar politik yang bersih jika contoh yang mereka lihat bercanggah dengan prinsip integriti? Kita bercakap tentang politik matang, politik berprinsip, tetapi tindakan sebegini jauh menyimpang dari semangat itu. Empat, masih belum terlambat. Datu, kembali ke landasan perjuangan asal. Tiada manusia sempurna. Kami semua, termasuk Datu, pasti ada kehilafan. Masih belum terlambat untuk kembali ke pangkal jalan. Kami berharap Datu dapat memperbetulkan keadaan ini demi legasi politik Datu sendiri. Generasi muda Ranau perlukan contoh pemimpin yang tegas pada prinsip dan konsisten dalam perjuangan. Penutup. Nukilan ini bukanlah serangan, tetapi nasihat dari seseorang yang pernah berjuang bersama Datuk untuk tujuan yang sama, membangunkan Ranau dan menjaga rakyat pedalaman. Sejarah akan menulis dan rakyat tidak akan lupa siapa yang membawa pembangunan dan siapa yang menghalangnya. Semoga Datuk menilai perkara ini dengan jiwa tenang. dan hati yang terbuka. Kita pengundi bijak. Kita teruskan undi kita kepada calon GRS yang jelas dan berfakta untuk membangun Sabah.